Sementara itu di Kanga Perlis, lebih 10 keluarga di Perlis terpaksa bermalam di PPS lepas kediaman dinaiki air akibat hujan sejak 2 hari lalu. Ia melibatkan penduduk sekitar Arau dan Kanga. Menurut pengarah JKM Perlis, Kucik Kumat Esa, 2 PPS dibuka sejak semalam melibatkan PPS Sekolah Kebangsaan Sena di Kanga dan PPS Sekolah Kebangsaan Arau. Ataupun PPS Sekolah Kebangsaan Sena yang melibatkan 5 keluarga dengan 10 mangsa lah. Dan yang keduanya di Pusat Pembinaan Sementara ataupun PPS Sekolah Kebangsaan Arau ni dengan 8 keluarga 33 mangsa yang melibatkan, yang keseluruhannya adalah 13 keluarga dan 43 mangsa lah. Dan kampung-kampung terlibat adalah kampung-kampung sekitar kawasan ni lah. Kalau di Sekolah Kebangsaan Sena itu kampung Tok Kandang dan kampung Bakau. Manakala di PPS Sekolah Kebangsaan Arau ni adalah penduduk-penduduk di sekitar kampung Titi Besi, Kota Semada dan kawasan sekitar lah. Pihak JKM dan agensi berkaitan sentiasa bersedia sekiranya berlaku sebarang kemungkinan atau keadaan cuaca memburuk. Tak naik. Kira masuk rumah tu daripada kemarin lagi. Kemarin lagi. Di awal tu dia memang dia surut. Lepas tu dia naik balik dalam petang tu. Dia naik tu yang berat sikit tu. Ada jugalah macam-macam lipan macam tu lah. Cuma kita tutup pintu, tak mau bagi dia berenang masuk kan. Tu lah. Sebelum ni pernah masuk? Pernah masuk. Pernah ulang, pernah lipan, pernah macam tu lah.